Boleh tolong perkenalkan diri? Nama kami Matasan bin Rohani, selaku pengerusi Persatuan Belia Miri. Nama kami Muhammad Izzuan bin Hazela, daripada Persatuan Belia Miri, dan sekarang merupakan penyelaras untuk Persatuan Belia Miri Marudi yang baru jadi implement lah. Nama saya Ilyas Haji Ibrahim, ahli persatuan kepada Persatuan Belia Miri, tapi juga merupakan komuniti kepada komuniti sukan elektronik ataupun lebih dikenali sebagai e-sports. Jadi kamu anak kita kenal dengan Datuk Sebastian Ting? Sangat kenal. So far kami sangat-sangat mengenali Datuk Sebastian Ting. Dia merupakan salah satu ikon lah to me di Miri. Yes, memang telah lama kenal sebabnya dah lama bersama saya dalam especially dalam gaming lah, dalam pertandingan, tournament dan dalam e-sports. Apa pendapat kita tentang Datuk Sebastian Ting? He is very humble. To be honest, this is my pengakuan ikhlas. Jujur dikatakan YB Sebastian Ting seseorang yang memahami aspirasi. YB Datuk Sebastian Ting adalah seorang pemimpin yang sangat baik, murni di mata rakyat, dan banyak membantu masyarakat-masyarakat setempat dan selalu turun padang untuk melihat keadaan masyarakat-masyarakat yang perlu. Jadi apa sumbangan Datuk Sebastian Ting kepada kita perlu persatuan? Banyak sangat yang kita perlu throwback. Tidak hanya memfokuskan kepada grant yang diberi kepada persatuan, tetapi kita melihat kepada pembabitan involvement Datuk sendiri kepada pembangunan Belia melalui program-program volunteer dan sangat menyokong pembangunan sukan melalui e-sports ataupun physicals. Datuk Sebastian memang sangat-sangat memberi begitu banyak sumbangan sekali dengan Persatuan Belia Miri. Daripada zero from we get to this level, I think terlampau banyak sumbangan yang Datuk Sebastian dah beri kepada kami orang. One most important pertolongan yang kami rasa sepanjang pembabitan kami dalam Persatuan Belia Miri adalah memberi sangat-sangat perubahan di dalam persatuan sendiri. Melibatkan equipment, melibatkan permohonan, permit apa semua, memang begitu banyak.